So now, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Apa khabar? Dan pada malam ini, santai-santai datang lagi bersama dengan Cikgu Adis pada malam ini dan hopefully diharapkan semua anak yang berada di hadapan Cikgu Adis pada malam ini berada dalam keadaan sihat walafiat dan semakin hari semakin berdebar saja. Okay. Hopefully anda okay. Now, kita teruskan dengan slide. Right. Pertama sekali yang Cikgu Adi nak kongsikan macam biasa kita pergi pada slide introduction. Okay, kita teruskan dengan introduction terlebih dahulu. Hopefully. Alright, kita pergi pada introduction. Okay, now. Kita teruskan dengan sekejap ya, cik garis betulkan dulu. Okay, sekejap. Baik. Okay, kita betulkan. Share. Right. Okay, now kita teruskan dengan bahan kita pada malam ini. Right, live sejarah bersama dengan Cikgu Adis pada malam ini. Kita teruskan dengan hari ini, tajuk 15 iaitu kita fokus pada bab 9 dan bab 10. 27 Januari, Sabtu, 8.30, 9.30. Okey, maafkan suara Cikgu Adis ya. Suara Cikgu Adis hari ini satu hari online bersama ya. Daripada 8.30 malam tadi, dari stop pukul 5.30 petang. Hah, tu dia dan sambung dengan kurang. Right, 8.30. Okay, nak tak apa. Kita teruskan dengan konten kita pada malam ini bersama. Okay, seperti malam-malam sebelumnya. Ini adalah antara buku Cikgu Adis dan fokus kita pada malam ini adalah kepada buku skema. Right, ini musuh yang akan korang hadapi pada 5 hari bulan dan tanya pada diri sendiri, adakah anda dah bersedia? Adakah anda sudah bersedia? Sila tanya diri sendiri, right? Anda bersedia atau tidak, terserah kepada diri anda. Okay, so, terserah pada diri anda bersedia ataupun tidak. Apa senjata yang perlu awak bawa ke medan peperangan? Adakah machine gun? Adakah senapan? Senapan tu macam tu. Okay. Adakah pistol? Adakah parang? Adakah tombak? Adakah plastik saja yang akan korang bawa ke medan peperangan? Kita tengok siapa yang dibunuh dan siapa yang terbunuh. Okay, fikirkan. Okay. Now, so seterusnya kita pergi pada seperti mana biasa, Cikgu Adis juga jelaskan bahawa nak belajar sejarah ni kena ada strategi. Strategi awak sangat penting pada hari ini kerana strategi inilah yang menentukan kejayaan anda. Okay, sama ada now or never, okay, gunalah strategi. Okay, sama ada awak nak belajar macam mana pun, gunalah asalkan awak dapat kebaikan daripada strategi tersebut. Dan yang penting, anda perlu bijak, anda perlu fokus, anda perlu positif. Positif sangat penting. Alright. Dan seterusnya kita pergi kepada, ini adalah antara 5, setiap malam Cikgu Adis jelaskan ini, setiap malam ya. 5 tips bagaimana cara nak cemerlang. Yang pertama sekali kena ada buku rujukan, bahan rujukan yang sesuai kisah-kisah akhir yang perlu awak gunakan. Ya, buku rujukan, right, tak kisahlah, yang paling penting sekarang ni yang mudah awak baca, right? Yang mudah awak baca, tak perlu tebal, right? Perlu dan sebagainya. Dia depend pada
kemahiran masing-masing. Alright. So, seterusnya yang kedua ialah latih tubi. Latih tubi yang sangat penting ialah kertas satu dan kertas dua. Fokuskan kepada trial negeri yang korang pilih. 6 negeri pun dah cukup. Ulang. Right? Pilih trial negeri yang paling bagus. Dan pada malam ini, cikgu sekali lagi nak cadangkan, tolong buat latih tubi soalan trial negeri 9. Ya? Ya? Yeah? Soalan trial negeri 9. Alright, yang ketiga, sekali-sekala kalau malas baca buku, tengoklah video yang berkaitan. Banyak video di luar sana, dalam YouTube, dalam TikTok dan sebagainya. Dan yang paling penting yang korang tahu ialah Yapim, ya. Video Yapim banyak disediakan. So korang tengoklah, ya. Yapim tu sediakan satu topik 1 minit, ya. Itu video dia. Sangat membantu, ya. Alright. So, korang teruskan. Right. Kemudian yang keempat sekali, korang pastikan, pastikan dapat markah yang terbaik untuk bahagian kebat, ya. Dapatkan markah yang terbaik untuk bahagian kebat. Now, korang dikira hadapi masalah sekiranya tak dapat 40 markah dari bahagian kebat, right? Sebab kebat inilah yang membantu korang dalam kertas 2. Kertas 1 lain cerita, right? Kertas 1 lain cerita, kebat lain cerita, fakta lain cerita. Ini yang korang kena pegang, right? Sebab semua part itu memberi impak kepada markah korang, alright? Seterusnya yang kelima ialah kena tahu cara jawab lah. Kertas satu nak jawab macam mana, kebat nak jawab macam mana, kebat ada stimulus, tak ada stimulus macam mana, poster macam mana. Kena tahu jawab semua tu, baru dapat markah yang cantik. Alright. Dan seterusnya begitu juga dengan fakta. Okay? Kalau kata tugasnya begini, begini jawapan dia. Kalau kehendak soalannya begini, begini mula kepala ayatnya dan sebagainya. Alright. So itu benda-benda yang perlu korang fokus. Right? Yang perlu korang fokus benda tu. Okay. So kita teruskan dengan right. Seterusnya. Ini adalah antara konten yang perlu awak kuasai, ya. Yang awak kuasai 10 tingkatan 4 dan 10 bab tingkatan 5. Tingkatan 5 kita dah sampai dah. Pada malam pertama kita belajar tentang tajuk 9. Malam kedua tajuk 10, malam ketiga tajuk 11, malam keempat tajuk 12, tajuk yang kelima tajuk 13, malam yang keenam 14, malam ini malam yang ketujuh ialah tajuk 15, dan malam besok adalah malam yang penting bagi korang sebab Cikgu Adis akan terangkan sedikit cara menjawab, teknik menjawab berdasarkan yang mudah-mudah. Dan juga apakah tajuk-tajuk fokus untuk tahun ini mengikut pandangan Cikgu Adis. Right? Malam besok. Right? Malam ini kita fokuskan dulu kepada konten. Right? Seperti mana yang slide yang sebelumnya Cikgu Adis dah nyatakan bahawa apa bukti korang faham silibus? Apa bukti korang dah faham silibus? Itu yang sangat penting ni. Ya? Apa bukti korang faham silibus? Right? Bukti korang faham silibus ialah berdasarkan markah korang. Kalau markah korang bagus, maksudnya korang dah faham silibus. Boleh jawab. Ya. Yang kedua ialah korang tengok soalan. Bila tengok soalan, korang tahu soalan tu tingkatan berapa, soalan tu bab apa, soalan tu tajuk apa. Itu yang kira the best in the world lah. Okay. Supaya korang tak salah jawab. Itu yang sangat penting. Alright. Seterusnya kita pergi pada bagaimana cara nak belajar sejarah mengikut pendekatan Cikgu Adis. Ini sangat penting. Pendekatan Cikgu Adis ialah berdasarkan pengalaman Cikgu Adis ialah kaedah menjawab belajar sejarah melalui pendekatan skema. Skema ni bukan sahaja skema jawapan. Skema maksudnya ialah belajar sejarah secara kolektif. Belajar sejarah secara kolektif maksudnya korang anak-anak di hadapan Cikgu Adis ini. Right, terlebih dahulu kena faham silibus. Right? Kena faham silibus. Kalau tak faham silibus, otak kosong, okay, korang nak jawab apa? 20 bab mesti berada di sini. 20 bab mesti berada di sini. Right?
So sebab benda ni lah yang akan korang bawa ke bilik peperasaan. Tidak ada seorang calon pun boleh tinggalkan kepala dia tepi pintu. Dia bawa badan dia masuk dalam. Tak ada. Right. Yang kedua, belajar sejarah secara efektif. Efektif maksudnya korang kena ingat fakta. Ingat fakta. Ingat fakta. Jangan hafal fakta. Right. Kalau nak hafal, pastikan fakta yang awak hafal itu awak faham. Itu kata kunci dia. Kalau hafal saja tak faham, habis. Right. Habis. Sebab sejarah mementingkan fakta. Right. Kalau fakta salah, sasarlah huraian salah. Alright. Faham fakta. Ingat fakta. Syllabus tu tak payah nak hafal, nak ingat, right? Ha, yang awak kena ingat ialah fakta dia, faham fakta dia, insyaAllah huraian akan ada kat bawah dia. Ha, dan pendekatan Cikgu Adi sebelum ni ingat sekurang-kurangnya satu fakta, satu huraian, okay? Ataupun ada pendekatan yang Cikgu Adi, satu T, lima S, satu topik ingat lima fakta, right? Sebab lima fakta ni dah dapat lima markah dalam tangan, belum, right? Okay, so seterusnya ialah belajar sejarah secara metod. Metodis, metod. Metod ialah cara jawab. Cara jawab ni sangat penting sebab dia beri markah pada korang. Right? Kalau soalan kerbau, jawablah kerbau. Ceritalah pasal kerbau. Jangan duk cerita pasal pokok pisang pula. Tu cerita dia. No? Okay, kena tahu tajuk dalam soalan tu. Malam besok itu yang Cikgu Adi nak fokus malam besok. No? Teknik menjawab. So, hadir ramai-ramai bersama dengan Cikgu Adi pada malam besok. Tadi tahu 29 hari bulan korang ada lagi exam, tapi tak apalah, yang nak relax tu relax lah, okay? Tapi boleh tengok dalam YouTube Cikgu Adis, ha? Right. Kemudian yang terakhir sekali ialah belajar sejarah secara analitis, ya. Jawab sikit, markah penuh. Itu yang kita nak, jawab sikit, markah penuh. Bukannya jawab banyak berjela-jela, satu muka surat dapat dua markah. Ya Allah, right? Sedih Cikgu Menanda, buang masa kat situ, right? Ah, okay. Ini goreng-goreng tak jadi, ini goreng hangit. Itu maksud dia. Alright. Seterusnya kita pergi pada okay. Kita pergi pada ni kertas korang. Kertas satu, kertas dua. Dua kertas tapi korang belajar tiga benda. Okay, kena jawab tiga benda. Satu kertas satu. Cikgu Adis dah selalu ingatkan korang, kalau nak berjaya, kalau nak lulus kertas satu, mesti betul sekurang-kurangnya 20. Ya, 20 markah. 20. Kalau nak berjaya, mesti 30 ke atas. Itu yang the best in the world. Kenapa? Kertas satu sangat penting. Awak tinggi kertas satu, awak akan selesa dalam kertas dua. Kalau awak rendah kertas satu, awak akan struggle dalam kertas dua. Kemudian kertas dua, please tolong fokus lebih pada kebat, right? Kebat. Kalau awak mahir dalam fakta, no problem. Masalahnya dua-dua tak mahir. Tu masalahnya. Fakta 60 markah soalan A dan B, ya. Ataupun kebat, ya. Soalan C ataupun soalan B ataupun mana-manalah yang soalan yang terakhir dalam soalan awak itu kebat, right? Now, kita pergi pada seterusnya. Target. Target selalu Cikgu Adis bagi tahu yang ni. Cuba awak tengok target SPM ni. Apa markah SPM ni, mana awak fokus. Right? Right, tengok ya. Tengok. Okey, tengok jumlah markah. Kalau korang target A, pastikan awak berada dalam lingkungan markah 112 ke atas. 112 kertas 1 campur kertas 2. So fokus. Kalau awak fokus C, maksudnya markah awak mesti 70 ke atas. Katalah awak dapat 20 markah kertas 1, 50 tu mesti datang daripada kertas 2. So itu cara strategi kita nak dapat markah yang bagus. Right? Okay. Kemudian perbincangan kita pada malam ini berdasarkan buku skema Cikgu Adis. Right? Buku skema Cikgu Adis. Ya, awak dah tahu dah. Biasa dah. Dan yang paling penting ialah yang ni kita dah lepas. Okay, kita dah belajar, right? So pada malam ini kita akan fokus pada tajuk 15 iaitu bab 9 dan bab 10, right? Untuk makluman korang, untuk tahun ini kemungkinan besar bab 9 atau bab 10. Fikir-fikirkan, alright. So kita teruskan dulu, ya, sebab satu soalan mesti keluar daripada tajuk ini, right? So kita tengok seterusnya, okay. So selesai, right? So sekarang ni
Kita teruskan dengan konten. Kalau ada terus soalan, tanya terus ya. Tanya terus. Okey. Tanya terus. Jangan ditunggu lama-lama. Nah, jangan. Okey. So, Cikgu Adis ni ya. Okey. Pergi pada konten. Okey. Buka buku skema Cikgu Adis. Siapa yang ada. Siapa yang tak ada buku skema tu, gunalah buku rujukan mana yang korang ada. Right? Di saat akhir ni. Buku skema pun dah tak ada dah. Dekat kedai popular pun dah tak banyak dah. Kalau ada pun Shopee tu pun tak banyak rasanya. Ya? Yeah? Okay. So, kita teruskan dengan konten. Okay, sebab ya, Cikgu Adis kongsikan konten dia. Alright. Ini buku skema Cikgu Adis. Pada malam ini, kita akan fokus pada bab 9. Bab 9, iaitu Dasar Luar Malaysia. Dasar Luar Malaysia. Right. Untuk makluman korang, bab 9 ini sangat panjang. Okay, sangat panjang topik dia. So, korang kena faham betul-betul. Right. Namun begitu, pada malam ini, okey, tajuk dalam bab ini, ya, kita mulakan dengan tajuk bab malam ini, ada beberapa tajuk, right? Contoh dia yang pertama, dia cerita tentang dasar luar, okey, ni. Kemudian cabaran mengukuhkan dasar luar tu, okey. Dan juga pelibatan Malaysia dalam pertubuhan, serantau dan juga antarabangsa. So, inilah bendanya yang perlu korang fokus. Tetapi untuk target Cikgu Adis pada tahun ini mengikut insting Cikgu Adis ya. Dengar boleh, percaya jangan ya. Dengar boleh, percaya jangan. Insting Cikgu Adis ialah pada tahun ini ialah lebih kepada pelibatan Malaysia, right? Pelibatan Malaysia dalam pertubuhan antarabangsa. Okay. Tapi kena baca jugalah yang serantau. Ada satu je pun serantau, right? Okay, so fokus kita ialah pertama ialah tentang Commonwealth, right? ASEAN, NAM dan juga OIC. Alright, now. So, Cikgu Adis katakan begini kerana banyak trial negeri yang keluarkan soalan begini yang ada huruf Roman 1, dia letak Commonwealth, right? Roman 2, NAM. Roman 3, OIC. So, 4, 12 markah. Dia letak begitu. Ya. Soalan A 12 markah, soalan B 8 markah kibat. Right? So kita tengok ya, trend soalan begitu. So kemungkinan dalam satu soalan topik ya, dia banyak topik. So ya, Cikgu Adis maklumkan dulu supaya korang boleh bersedia mental dan fizikal. Okay, now Cikgu Adis takkan sentuh tentang dasar luar ni. Okay, dasar luar. Korang okey, bacalah ya, dasar luar ni. Okey, dia dah keluar tahun 2021 sidang 1 ya. Okey, now korang bacalah zaman British macam mana, zaman Melaka macam mana ya, selepas merdeka macam mana, fokus ya. Okey. Asas penggubalan dasar luar pun dah keluar before, right? 2021. Tapi ingat kata-kata Cikgu Adis ya. Topik-topik SPM yang dah keluar, kemungkinan besar dia boleh keluar juga. Kemungkinan besar dia keluar, kemungkinan besar dia keluar. Okay. So, dua-dua itulah. Okay. So, apa-apa istilah Cikgu Adis? Siapa ingat? Apa perumpamaan yang Cikgu Adis bagi pada malam-malam sebelumnya? Ibarat? Ibarat apa? Cuba sebut atau tulis. Okay, soalan SPM ni ibarat? Ibarat cirit-birit ataupun sembelit, betul? Kalau dia nak keluar, dia keluar juga. Awak tahanlah macam mana pun. Okay? Kalau dia tak nak keluar, awak teranlah macam mana pun, dia tak akan keluar. Itu maksud dia. Right? Okay. So, kita teruskan. Jelaskan faktor-faktor penggubalan dasar luar. Okay. So, ini dia. Kemudian, kita pergi pada Malaysia dalam pertubuhan PBB ya, PBB dah keluar tahun lepas. So PBB dah keluar tahun lepas ya, masih lagi fresh, right? Okay, kita tengok PBB. Okay, next kita pergi pada yang Cikgu Adis nak fokus pada malam ini ialah Commonwealth, right? Topik pertama yang kita fokus malam ini ialah Commonwealth. So
Tengok betul-betul yang cikgu dah, cikgu Adis dah apa, cikgu Adis dah apa, abaikan yang ini. Alright, abaikan yang ini sebab cerita dia selepas itu. Alright. Okay. So okay, Commonwealth, dalam Commonwealth. Alright. Kita buka dulu. Okay. So okay. Now kita pergi pada right. Okay, Commonwealth. Sumbangan Malaysia dalam Commonwealth. Sebelum awak fahamkan dulu Commonwealth tu apa. Okay, Commonwealth tu apa. Okay, kena fahamkan dulu Commonwealth tu apa. Okay, maksud dia. Okay, apa maksud Commonwealth? Okay. Apa maksud Commonwealth? Right? Fahamkan dulu apa maksud Commonwealth tu. Yeah? Commonwealth. Commonwealth adalah negara-negara yang dijajah British kan? Okay? Right? Itu dia. Okay, so apa sumbangan Malaysia dalam Commonwealth? Yang pertama sekali korang ingat je Colombo. Colombo, rancangan Colombo. Rancangan Colombo adalah rancangan yang membantu sesama anggota dalam pelbagai bidang, terutamanya ekonomi, sosial, pendidikan, ya, sosial, pendidikan, lagi apa? Okey, menangani masalah kemiskinan. Okey, ni satu ni, ya, menangani masalah kemiskinan, right? Yang kedua ialah, yang kedua ialah pendidikan, right? Yang apa? Kemudian ada lagi latihan, ya, program latihan. Okey, itu antara ada dalam rancangan Colombo lah yang yang membantu negara-negara anggota. Okey, kemudian dari segi pertahanan, pertahanan kata kuncinya ialah Britain akan membantu Malaysia, tanah Melayu dan Malaysia lah kan. Okey, negara kita, right? Apabila negara kita menghadapi masalah keselamatan, okey, masalah keselamatan. Itu ya, bukan Britain je tapi negara-negara Commonwealth yang lain, ya, Britain serta negara Commonwealth, Commonwealth yang lain akan memberikan komitmen terhadap pertahanan negara. So ini sangat-sangat penting bagi kita. Right? Okay. So seterusnya ialah kita pergi pada sumbangan Malaysia dalam kerjasama ekonomi. Okay, perkataan sumbangan ini boleh juga diganti dengan pelibatan, boleh ganti dengan kepentingan, boleh ganti manfaat, kebaikan, faedah, semua benda tu. Ingat pada malam-malam sebelum tu, sebelum ini Cikgu Adis dah jelaskan bahawa tren soalan pada tahun ini lebih bermain dengan dia bermain dengan istilah ataupun konsep yang berbeza, yang dia tak biasa awak guna. Okay, ingat tu. Tapi masalah, tapi dia punya maksud yang sama. So awak jangan risaulah, jangan takut, right? Okay, kemudian kita pergi pada kerjasama ekonomi. Bagaimana kerjasama ekonomi memudahkan Malaysia? Contohnya, negara-negara Commonwealth ini menjadi rakan dagang, ya, rakan dagang Malaysia, right? Dalam dari aspek import dan export lah, okay? Terutamanya, ya, export, ya, menjual barangan kita ke negara-negara anggota tu lebih mudah. Kenapa? Sebab cukainya rendah. Okey, tengok cukainya rendah, cukai ekspor barangan siap, cukai produk digital, pelbagai kemudahan disediakan, kredit dan sebagainya. Ini sebenarnya banyak membantu negara kita, ya, negara-negara anggota, terutamanya negara kita lah, ya. Okey, dalam memasarkan produk, right. Okey, seterusnya apa lagi sumbangan Malaysia? Sumbangan Malaysia ialah menentang dasar apartheid. Okey, apa maksud dasar apartheid? Okay, dasar apartheid maksudnya ialah dasar yang membezakan hak seseorang berdasarkan warna kulit. Ini berlaku di mana? Di Afrika Selatan. Okey. So, awak ingat lagi tak siapa yang pelopor, penentang, ya, dasar apartheid? Awak ingat lagi tak? Siapa nama dia? Siapa? Mandela. Ya, Nelson Mandela, betul. Right, Nelson Mandela. Right. So, Malaysia pun bersama-sama negara lain tegas menyuarakan isu ini dalam Commonwealth. Okay? Dalam Commonwealth. So, ingat tu. Right? So, dasar ini menyalahgunakan, sebenarnya menyalahgunakan hak asasi manusia. Sebenarnya. Alright, sumbangan Malaysia yang kelima ialah
COGAM, right, menyertai mesyuarat ketua-ketua negara Commonwealth ataupun COGAM, right. COGAM ni adalah bermesyuarat yang diadakan 2 tahun sekali antara negara-negara anggota untuk membincangkan pelbagai isu antarabangsa yang boleh memberi impak kepada negara-negara anggota. Dan negara kita pernah menjadi tuan rumah COGAM ini pada tahun 1989. Okey, sumbangan Malaysia yang keenam yang paling power ialah sukan Commonwealth. Sukan Commonwealth adalah sukan kedua yang terbesar di dunia selepas sukan Olimpik, right? So yang diadakan 4 tahun sekali, ya. Bukannya 4 kali setahun, ya. Sebab ada calon yang tulis macam tu. 4 kali setahun, mampus penganjur, no? Right? Okay, ya, yeah, setiap 4 tahun sekali, ingat tu. Right. So, apa fokus sukan ini adalah sebenarnya untuk mengeratkan hubungan antara negara-negara anggota. Okay. So, dan kita pun pernah menjadi tuan rumah sukan Commonwealth ini pada tahun 1998. Okay. Alright. Apa ringkas dia? Sukom. Sukom kan? Ringkasan dia, betul? Sebab ada dekat kereta-kereta pada tahun awal 2000 tu, dia tulis Sukom. Okay. SUKOM. Okay, lepas tu plate number. Okay, ingat tak? Ada kan? Dekat jalan. Right. Okay. So, seterusnya, apa yang anda tahu tentang dasar apartheid? Ini sedikit info kepada awak. Apa itu maksud dasar apartheid? Right. Maksud dasar apartheid. Right. Itu memisahkan antara kulit putih dengan kulit hitam, alright. Dan kulit hitam ni dianggap sebagai golongan yang berkedudukan rendah dan layanan ke atas mereka adalah layanan kelas kedua. Low class lah maksudnya, ya, dalam semua bidang ke Afrika Selatan tu. Awak jangan ingat Afrika Selatan tu negara-negara negro. Bukan, okay, negara negro bukan, ya. Right? Afrika Selatan tu dia orang putih ada, orang hitam pun ada. Okay. So, itu yang jadi racist dia kat situ tu. Yeah, even sampai sekarang pun sebenarnya. Right? Okay. Right. Kemudian dia, kaum kulit putih dia mendominasi lah. Ya, yeah, mendominasi. Dan sebenarnya tindakan ini melanggar prinsip hak asasi manusia. Ini yang korang kena fokus sekali. So, seterusnya apa faedah melalui pelibatan Commonwealth ni? Ini yang Cikgu Adi seringkaskan yang dari atas tadi. Okay. So yang pertama sekali, kita mendapat bantuan, ya, daripada rancangan Colombo. Okay. Kita ada bantuan yang berkaitan pendidikan, pertanian, teknikal, kesihatan. Tu yang pertama. Okay. Colombo, ingat yang tu. Yang kedua, kita ada mendapat latihan. Okay. Latihan, program latihan. Pembangunan, ya, sama ada kerajaan ataupun ini melibatkan pentadbiran lah. Okay. Kemudian negara-negara Commonwealth juga membantu pertahanan negara tadi. Right. Kemudian rakan dagang. Right. Cukai rendah. Okay. COGAM. Okay. COGAM. Kemudian sukan Commonwealth. So ini antaralah antara contoh-contoh kebaikan ataupun faedah yang diperoleh Malaysia yang kita bincangkan ke atas. Okey. Kemudian cabaran mengukuhkan dasar luar. Okey. Jadi korang bacalah sendiri cabaran mengukuhkan dasar luar ni, ya. Dalam satu soalan trial negeri ada, ya, ada cabaran dia, ya, ada cabaran, satu soalan cabaran, ya. Dalam trial negeri dia tanya, ya, politik antarabangsa dan juga politik serantau. Okey. Kemudian kita pergi pada ASEAN. Okey, ASEAN kalau ikutkan ASEAN, ya, dia lebih kepada pembentukan asas pada peringkat awal, ya, pembentukan asas pada peringkat awal, kemudian berkembang jadi Mafilindo, ya, ekoran daripada peristiwa pembentukan Malaysia pada tahun 1963 tu. Mafilindo tu maksudnya Malaysia, Filipina, Indonesia, ya, dalam usaha untuk menangani masalah pembentukan Malaysia tu, right, tapi gagal. Kemudian Mafilindo tu gagal, barulah bentuk ASEAN. Okey, ASEAN lah sampai daripada 67
sampailah hari ini. Okay? Sampailah hari ini. So, ini adalah antara perkara-perkara yang perlu korang fokus. Alright. So, kita nak pergi kepada Cikgu Hadis laju ni ya. Pada malam ini ya. Mungkin korang nak banyak tanya. Right? Okay. Terangkan pelibatan Malaysia dalam ASEAN. Kita fokus dalam ASEAN. Okay. ASEAN. Bagaimana Malaysia terlibat? Apakah sumbangan Malaysia dalam ASEAN yang korang tengok? Okay. ASEAN ni dia dah keluar dah ya sebenarnya ya. Right? Okay, dalam SPM ulangan kalau tak silap. Right? Tetapi tak apalah, kok dia termasuk dalam Roman 1, Roman 2, Roman 3 tu. Right? Okay, so Zofan, ya, negara kita ASEAN terlibat dengan Zofan, bebaslah, ya, aman, bebas berkecuali itu. Right? Kemudian kita selesaikan masalah konflik serantau, okay? Kita selesaikan masalah konflik serantau, so maksudnya apa masalah, apa isu yang berlaku di kawasan persekitaran negara kita, di serantau ni, ya, negara-negara jiran kita memberi impak kepada negara kita juga, right? Contohnya krisis Myanmar sekarang, ya, Myanmar, Rohingya, kan? So sekarang kalau yang sekarang lah, right? Sekarang, right? Memberi impak kepada kita. Contohnya pemerintahan tentera yang ada dekat Myanmar tu, dia memberi masalah juga, membawa isu yang tak baik kepada negara ASEAN. So, sejak dulu lagi, ASEAN ni cuba menyelesaikan konflik yang berlaku di Indochina, Vietnam dan juga Kemboja, terutamanya tentang ancaman komunis dan sebagainya. So, sangat penting bagi kita. Dan Malaysia juga bertanggungjawab ya, menyeru kuasa besar supaya tak jangan dalam isu-isu negara, negara-negara di Asia Tenggara, terutama isu-isu di Vietnam, right? Pada zaman dulu Vietnam kan berperang, right? Okay. So, yang ketiga, kerjasama ekonomi. So, Malaysia juga bekerjasama dalam bidang ekonomi, right? So, apa bidang ekonomi yang Malaysia, ASEAN terlibat, okay, termasuk Malaysia, alright, ni dah ada banyak projek lah, okay, lebih kepada ekonomi lah, okay, so pengeluaran baja fosfat, okay, kuprum, okay, sabut soda di Thailand dan sebagainya, maksudnya hasil kerja sama, usaha sama antara negara-negara di Asia Tenggara, ASEAN tu, okay. Yang penting sekali ialah kerjasama sosial ni. Yang kita tengok yang paling mudah ialah kerjasama sosial lebih fokus kepada pendidikan. Ya. Bukti ada dekat Pulau Pinang, Rexham ya. Siapa orang Penang, right? Siapa orang Penang dia tahulah ada Rexham dekat sana, iaitu pusat serantau pendidikan untuk sains dan matematik, right? Cikgu Hadis pernah selalu jugalah dulu ya. Sebab Cikgu Hadis belajar di USM Penang, right? So pergi ke sini untuk mesyuarat dan sebagainya ya. Yeah? Alright. Okey, dari segi kebudayaan pun sama. Dari segi kebudayaan ya, yeah? Kebudayaan, festival kebudayaan kesenian ASEAN ya. Yeah? Kita selalu anjurkan ya. Yeah? Kita selalu anjurkan setiap negara ASEAN. Right, yang paling famous ialah adanya sukan SEA ya, yeah? Sukan SEA ya. Yeah? Melibatkan negara-negara Asia Tenggara. Okey. Kerjasama dalam sukan. Alright. Bagaimanakah Malaysia menangani cabaran politik serantau? Ini Cikgu Hadis letak ini. Bagaimana menangani cabaran politik serantau? Cikgu Hadis masukkan begini. Yang pertama dari segi aspek pertahanan. Tak ada dah tadi semua dah. Ya. Okey. Menjalin hubungan baik. Yang pentingnya jalinkan hubungan baik. Satu dia. Satu, jalinkan hubungan baik, alright, antara negara serantau. Buatlah macam mana. Yang kedua, menyelesaikan masalah melalui perundingan ataupun perbincangan. Kemudian yang ketiga, kerjasama dalam bidang sains, teknologi ataupun keilmuan, ilmu ya. Yeah? Alright, so yang keempat, jangan campur tangan urusan politik negara dalaman atau negara lain. Okay, yang kelima ialah kita mesti bersikap berkecuali ya yang berlaku, okey. Alright, kemudian kita tak campur tanganlah. Okey, yang kelima, yang keenam,
kita mesti menghormati kepelbagaian budaya dalam kalangan negara serantau. So jangan duk kata, eh ini budaya aku, jangan duk claim lah ini budaya aku, macam nanti bergaduh pula pasal tu. Ini menunjukkan bahawa attitude kita tak betul. Alright. Kemudian yang ketujuh, kita aktif dalam pertubuhan serantau dan juga pertubuhan serantau lah, aktif dalam pertubuhan serantau. Okay. So inilah antara contoh-contoh, ada 10 contoh cara ya, yang mudah yang Cik Badi sudah senaraikan kat sini, bagaimana cara nak menangani cabaran politik serantau. Okay. So kemudian kita pergi pada 6. Right. Kemudian kita pergi pada 6. 6 ialah, kalau 6, kalau bahasa lama ialah negara berkecuali. Tapi dalam buku awak yang baru ni, kita gunakan istilah negara-negara tanpa pihak. Maksudnya ialah, apa-apa yang berlaku di negara, di dalam negara, mana-mana negara di dunia, sikap kita ialah kita mengambil pendekatan kita tak akan campur tangan. Okay? Kita tak akan campur tangan dalam urusan mana-mana negara di dunia, kecuali jika PBB menghantar kita sebagai dalam misi pengaman ataupun sebagai misi pemerhati. Right? Itu lain. Right? Okay. Tapi kita tak pergi berperan sama. Tak. Ya? Kita tak berperan sama. Okay? Alright. Seterusnya kita pergi pada bagaimanakah Malaysia terlibat dengan NAM. Okay. Ini latar belakang. Awak bacalah latar belakang dia. Okay. Ini latar belakang lah. Right. Kemudian seterusnya yang kita nak fokus ialah soalan nombor 2 ni. Soalan nombor 2 ni ialah tentang peranan Malaysia. Okey, peranan Malaysia, peranan Malaysia. Ini yang kita nak buat dia. Peranan Malaysia dalam 6. Right. Bagaimana kita menjadi tuan rumah? Okey, kata kunci dia tuan rumah. Okey. Yang kedua juga peranan kita dalam politik, ya. Okay, peradaan kita dalam politik, so korang baca ya sepintas lalu, right? Isu-isu pencerobohan dan sebagainya tu, ya. Okay, seterusnya dasar keamanan dan berkecuali Malaysia dan juga rantau Asia Tenggara, right? So apa yang Malaysia sarankan dekat sini ialah Malaysia tidak boleh campur tangan dalam apa yang berlaku ataupun memberi tekanan kepada negara-negara Asia Tenggara, terutamanya yang datang daripada China, Rusia dan Amerika Syarikat, sebab tiga ni adalah kuasa besar dunia yang ada kuasa veto. Apa korang? Veto. Okay. Kuasa pembatal. Ini sangat tak adil lah bagi negara lain di dunia. Kenapa ada 5 kuasa besar dalam dunia ni yang mengkontrol, mengawal semua benda yang berlaku. So sebenarnya dia bukan mengawal untuk keamanan, tapi dia menjahanamkan lagi dunia. Right? Okay. So OIC. Tapi yang terakhir dalam bab 9, OIC. Okay. Yang sangat panas tahun ini, tolong fokus pada OIC. Right? Okay. Kemudian latar belakang. Okay. Cerita bagaimana. Okay. Kita ada 57 buah negara. Okay, dan Malaysia menyertainya pada tahun 1969. Okay, so sebenarnya OIC ni ditubuhkan secara tak sengaja lah. Okay, mereka pada waktu itu ada krisis tentang Masjid Al-Aqsa lah pada waktu itu. So tindakan Zionis tu, tengok Zionis tu, ya, dari dulu sampai sekarang ya, mendorong para pemimpin tubuhkan pertubuhan antarabangsa. Ini melibatkan negara-negara Islam lah. Okay, so okay, seterusnya kita pergi pada fokus matlamatnya adalah untuk memperjuangkan kepentingan umat Islam di seluruh dunia dalam pelbagai bidang, terutamanya nak jaga kepentingan negara-negara Islam. Okay, so pelibatan Malaysia dalam OIC, okay, era zaman Tunku, korang baca sikit ya, zaman Tunku apa yang berlaku. Right, sebab Tunkulah yang memulakan semuanya, ya, yeah? Yang memulakan bertindak paling awal, okay, right, sehinggalah selepas itu Setiausaha Agong dilantik jadi SU, right, kemudian Malaysia sekali lagi dilantik sebagai pengerusi OIC pada tahun 2003, right, kemudian apa fungsi dia,
dari segi pembangunan pendidikan, contoh dia ada UIA, okay? Fokus pada UIA. Itu adalah kesan daripada faedah yang di Malaysia, okay? Okay, dalam OIC. Alright. Now, kita pemberian beasiswa, ya, OIC berikan beasiswa kepada pelajar dari negara-negara OIC untuk belajar di UIA. Okay? Kemudian menangani isu politik negara Islam, right? Palestin, contohnya Palestin, Afghanistan, Perang Iraq-Iraq. Okay, konflik-konflik ni lah kebanyakannya konflik yang berlaku di negara-negara Islam, right? Tapi malangnya itulah yang berlaku sebenarnya sampai sekarang pun kita nampak negara-negara Islam sendiri pun tidak bersatu, okay? So korang tengoklah macam mana isu, ya? Yeah? Kalau dulu paling cantik lah. Dia punya matlamat, dia punya strategi sangat cantik, ya, tapi pelaksanaan tu berbeza. Agak sukar untuk mencapai matlamat yang dikehendaki. Alright? Okey, kemudian dari segi pembangunan ekonomi, daripada ekonomi kita ada pembangunan bank pembangunan Islam, right? Yang ni, alright? Kita ada bank Islam di serata dunia. Ini contoh dari segi ekonomi, right? Kewangan Islam. Right, kemudian kita seterusnya habis kat situ. Ha, habis dah kat situ. Ha. Okey, any soalan nak tanya tentang bab 9? Okey, bab 9 ni kemungkinan juga kemungkinan dia tanya yang tu jelah. Tak ada kalau dari paling penting dalam trial negeri baru-baru ini dia lebih menjurus kepada pertubuhan antarabangsa dan juga serantau. Okey. So nanti kita tengok macam mana besok. Okey. Malam besok Cikgu Adis akan dedahkan semua ni, apakah topik-topik panas dan sebagainya, dan firasat Cikgu Adis sendirilah. Okey. Tapi Cikgu Adis awal-awal bagi tahu, ya, percaya apa, dengar boleh, percaya jangan. Okey. Now. Seterusnya kita pergi pada bab 10 sebab sekarang ni dah 9 suku dah. Okey. Okey. Bab 10 lebih kepada kecemerlangan Malaysia di persada dunia. So kalau ikut ini, Cikgu Adis hanya akan fokus pada dua topik saja yang jadi fokus kita pada tahun ini. Ya, yang pertama ialah tentang kemanusiaan dan juga yang kedua ialah tentang kelestarian global dan sikit tentang parti. Alright, tentang parti. Sebab topik-topik ini yang paling banyak dalam soalan trial negeri. Begitu juga ada sedikit topik dalam isu global. Okey, terutamanya pertihan sempadan, right? Okey, awak bacalah yang tu sepintas lalu. Okey, Cikgu Adis nak pergi pada ini sebenarnya Malaysia dalam isu global contemporary ini dah keluar tahun 2021. Okey, 2021. Okey, kita tengok apa isu. Yang pertama isu tentang penyalahgunaan dadah, okey, penyalahgunaan dadah, right? Dan apa tindakan Malaysia, right? Jatuhkan hukuman berat kepada pesalah dadah. Tu je. Awak ingat yang macam tu je, ya? Yeah? Right? Kemudian pertindihan sempadan. Okey, kalau soalan keluar dalam trial baru-baru ini ada satu negeri yang keluarkan pertindihan sempadan, right? Okey. So kalau pertindihan sempadan, okey, merupakan krisis ataupun negara-negara ini, ya, mengklaim apa itu kawasan dia, okey, bertindih, ya, itu maksud dia. Okey, so isu tuntutan sempadan itu maksudnya isu tuntutan sempadan hak milik bertindih dengan negara lain. Contohnya Pulau Batu Putih antara dengan Singapura, okey. Pulau Sipadan dan Legitan antara Malaysia dengan Indonesia. Diselesaikan, krisis ini diselesaikan melalui mahkamah antarabangsa. Okey, itu sangat bijaklah. So tidak berlaku peperangan sebenarnya. Right? So dalam mahkamah antarabangsa itu mereka telah memutuskan bahawa Pulau Sipadan dan Legitan milik Malaysia, right? Milik Malaysia Berjaya sampai hari ini, dan manakala Pulau Batu Putih kita terlepas kepada Singapura. Itu yang jadi isu sekarang. Right? Kemudian kepulauan Spratly juga menjadi tuntutan China, Vietnam, Brunei dan right, dan juga negara kita, right? Kemudian apa yang berlaku dengan Pulau Spratly sekarang? Okey, belum selesai sampai hari ini, right? Kes ini belum selesai. Okey.
So, okay. Kemudian kita ada kempen anti minyak sawit. Okay, kempen anti minyak sawit ni dah keluar before, right? Okay, anti minyak sawit maksudnya negara-negara Eropah Barat ni tak suka dengan minyak sawit kita. So, dia buatlah kempen, alright? Kenapa? Sebab minyak sawit kita bersaing rapat dengan minyak soya dia. So, siapa yang tak suka, alright? Ni ASA mengatakan bahawa penanaman kelapa sawit ni mencemarkan alam sekitar, musnahkan hutan, habitat haiwan lah pun hancur, alright? Manakala NGO pencipta alam Eropah pula mengatakan bahawa benda yang sama, okay? So, benda yang sama. So, isu inilah yang dihadapi oleh negara pengeluar minyak seperti Malaysia, minyak sawit seperti Malaysia dan Indonesia. So, sebenarnya mereka cuba untuk menjatuhkan image negara kita lah. Tanpa mereka sedar secara logik ialah minyak sawit pun minyak kacang soya pun perlu ditanam kan? Ke kacang soya tanam dalam botol je? Kacang soya pun perlu ditanam kan? Ke macam mana pandangan korang? Sama juga kan dengan kelapa sawit, betul tak? Ha. Ke macam mana? Right. So, kalau dah buat industri kacang soya, minyak kacang soya, mestilah ladangnya, okay, dia punya hutan yang mereka pun dimusnahkan juga. Tanam kacang soya kan? Betul? Ha, kan? Itulah masalah dia. Yeah? Kalau salah orang tu nampak sangat depan mata. Okay? Tapi korang jangan bukan tulis macam ni. Yeah? Dalam jawapan korang ini untuk memahamkan korang. Okay? Right? Ha. So sebenarnya mereka takut. Mereka terganggu dengan minyak sawit kita, betul tak? Ya, yeah? Minyak sawit kita mereka terganggu, ya. Yeah? So pada dasar mereka adalah untuk memonopoli minyak. Okay, right. Kemudian apa yang Malaysia lakukan ialah kita tak panik. Apa yang kita lakukan ialah berunding, ya, yeah? Berunding, okay, secara berhemah. Untuk mengelakkan konflik, right? So kita buatlah dengan cara yang betul. Okay. Now, yang keempat ialah tentang pemerdagangan orang. Pemerdagangan orang ini adalah merupakan isu yang sangat besar di seluruh negara, termasuklah di area kita ni. Sebab Malaysia ni merupakan satu tempat yang strategik, yang sangat strategik dan jenayah macam ni. Ini sangat strategik, right? So jenayah terancang ni. Siapa yang terlibat? Biasanya orang yang terlibat dalam masalah ini ialah orang yang nak keluar dari kemiskinan. Okay, nak cari duit lebih dan sebagainya. Nak cari kerja di luar negara yang ada harapan bagi mereka untuk ubah kehidupan. So, sebab dia tahu Malaysia merupakan lubuk kehadiran warga asing. Right? Okay? So, sebenarnya ini yang berlaku. Mereka dijanjikan dapat kerja yang bagus dan sebagainya. Dan termasuk kanak-kanak itu yang kesiannya, tu sedikit pemerdagangan orang ini menjadikan dia sebagai satu jenayah terancang. Dia dah tahu dah, okey, kita ambil macam ni, kemudian kita jual dia. Ataupun kita paksa dia jadi peminta sedekah. Ataupun paksa kerja dan sebagainya. Right? So inilah antara benda-benda yang mereka sanggup letakkan okay, orang-orang yang mereka cari ni dalam satu kawasan, dalam kenderaan yang padat, ya, dan sebagainya, sehingga ramai yang mati dan sebagainya. Kebuluran tanpa makanan, berak kat situ, kencing kat situ, right? So bukan tempoh sekejap tapi lama, makan masa berbulan-bulan, ya, dalam kenderaan tu. Okay, so begitulah sekali, ya. Okay, kemudian kita ada penguatkuasaan lah, penguatkuasaan, right? Terutamanya hal-hal yang menyentuh tentang kanak-kanak, right? Dan banyak lagi lah, anti penyeludupan dan sebagainya, korang baca sepintas lalu, right? Kemudian kita ada masalah isu penyakit bercangkit, terutamanya yang AIDS, ya, yeah? AIDS, oleh kerana gaya hidup yang tak sihat, dadah, penyalahgunaan dadah dan sebagainya, right? So inilah sebenarnya masalah yang kita hadapi di Malaysia sekalipun, ya, yeah? Terutamanya dulu, kawasan dulu-dulu, Chokit, right? Contohnya Chokit, kan, dekat negara kita kan sangat terkenal dengan kawasan penyalahgunaan dadah.
Even dekat depan-depan kedai pun ada ya, mak-mak, mak-mak dadah kan kat situ kan. Tapi sekarang ni dah agak berkurang lah. Okay? Sebab adanya tindakan yang proaktif daripada pihak kerajaan dan agensi yang terlibat. Right? Okay, so seterusnya kita pergi pada okay, hubungan ekonomi antarabangsa ni korang baca je lah. Yeah? Sebab dalam soalan pun ada tanya tentang ini. Okay? Meluaskan pasaran ekonomi dan juga mendominasi ekonomi negara maju. Okay? So awak fokus pada AFTA. Okay? Fahamkan apa itu AFTA. Okay? Kemudian APEC. Right? Fokus pada APEC dan juga kerjasama pembangunan ekonomi segitiga yang melibatkan apa negara-negara ASEAN. Right? Kemudian isu kemelesetan ekonomi, okay, pada tahun 1997 tu yang berlaku, yang berjaya diatasi oleh Tun, right, Tun Mahathir, dan Malaysia pada waktu itu, okay, sangat-sangat terkesan dengan kemelesetan ekonomi dunia sehingga Malaysia didesak meminjam duit dari IMF, Bank Dunia, tapi kita menolak, Tun menolak. Dan kita menggunakan pendekatan kita sendiri itu menambat kadar pertukaran ringgit kepada RM3.80 bagi setiap USD, satu USD, right? So sekarang ini berapa dah harga duit kita? 4.8 kan? Tengok, zaman dulu lebih berjaya. Sekarang ini 4.8 tapi kita belum ada buat apa-apa. Okay, kemungkinan kita yang tak faham dengan ekonomi ni, kita tak boleh nak kata apa-apa lah. Yeah? Okay. Right. Kemudian mengantarabangsakan sistem kewangan Islam. Okay, yang berlandaskan syarak. Kalau dulu sistem kewangan konvensional, dia lebih kepada interest dan sebagainya tu. Right. Tapi sejak tahun 2001, kita telah memperkenalkan sistem kewangan Islam dan kita sendiri pun ada bank Islam dan sebagainya. Okay. Right. Okey, kemudian kita pergi pada fokus yang ni lebih, ya, 010.3 ni pelibatan rakyat dalam isu kemanusiaan dan keamanan. So apa yang perlu korang faham ialah fahamkan soalan dia, dia tanya apa. Okey. So jawapan awak boleh jawab ini antara tiga ni, ya. Pelibatan kerajaan. Bagaimana kerajaan terlibat dalam isu-isu kemanusiaan, peranan NGO dan bagaimana rakyat terlibat dalam isu-isu kemanusiaan itu. Bagaimana? Okay. So kita lihat peranan NGO dalam isu Palestin, right? Isu Palestin, awak baca isu Palestin sangat panas dalam trial baru-baru ini. Kalau ikut ranking yang Cikgu Adis buat, topik ini adalah topik yang kedua panas, right? Yang kedua panas. Sebab hampir semua negeri trial keluarkan topik ini, isu kemanusiaan. Alright? Okay. So seterusnya ialah kita pergi pada okay, NGO di Syria. Apakah NGO yang terlibat di Syria? Okay, baca sikit yang tu. Apakah yang mereka lakukan? Sama juga cara dia. Tsunami di Aceh dan Sri Lanka. Mesti Abim, Yayasan Restu. Okay. Ini Cikgu Adi soalan nombor dua ni Cikgu Adi pecahkan mengikut NGO yang terlibat, ya. Apakah peranan mereka? Aman Palestin, right? MAPIM, okay. Juga diletakkan itu. Okay, kemudian bacalah siapa yang ada buku Cikgu Adis tu, dia tahu dah. Siapa yang tak ada buku tu pun ada dalam buku teks, ya. So awak boleh tengok ringkasan dia macam mana. Okay, kemudian kita pergi pada usaha mengekalkan kelas talian bogor. Ini topik yang terakhir. Okay? Topik yang terakhir yang sangat panas juga. Terutamanya deklarasi alam sekitar. Okay, kalau deklarasi alam sekitar, okay, dia lebih kepada alam sekitar lah. Kalau deklarasi Langkawi, deklarasi Langkawi dia mesti tak lari daripada AL. Okay? Anugerah Langkawi. Itu kena ingat, ya. Okay? So kena ada lah. Sebagai bukti bahawa kita committed untuk memelihara alam sekitar. Okay? So anugerah Langkawi adalah satu anugerah yang diberi kepada warga negara Malaysia yang menunjukkan komitmen besar terhadap alam sekitar. Alright? Okay. Kemudian yang kedua kita ada dasar alam sekitar negara 2002.
Okey, kemudian kita ada dasar teknologi hijau negara. Ini antara bukti komitmen negara kita sangat-sangat mementingkan alam sekitar, kelestarian alam sekitar. Okey, kemudian negara kita juga terlibat menyertai sidang kemuncak bumi, sidang kemuncak bumi di Brazil. Okey, di Brazil. Dan kalau soalan sidang kemuncak bumi ini tak boleh lari daripada topik agenda 21. Okey. Agenda 21 tu kena baca sikit ya. Okey. Now, kemudian Antartika. Okey, kita pergi Antartika. Antartika sebagai warisan sejagat. Okey, isu Antartika. Antartika ini merupakan satu kawasan yang tidak dimiliki oleh mana-mana negara di dunia. Dia adalah bebas. So, semua negara boleh pergi sana. Alright? Semua negara, awak pun kalau awak rasa nak bina rumah dekat Antartika, pergilah. Okey, mampukah? Right? Okey, so kalau nak duduk sana, pergilah. Ya, yeah? Sebab Malaysia selalu menganggap bahawa Antartika ini sebenarnya adalah warisan sejagat. Ya, yeah, warisan sejagat. Dan Malaysia seringkali menyuarakan bahawa penerokaan yang dilakukan di Antartika itu tidak adil. Sebab ia hanya didominasi oleh kuasa-kuasa besar yang kaya, right? So, okay. So, negara kita buat tapi tidak begitu, tak balance lah, ya. Yeah? So, banyak pandangan disuarakan oleh Malaysia, terutamanya melalui NAM, ya, yeah? PBB, okay. Dan mereka mencadangkan PBB mentadbir Antartika, okay. Sebab Antartika perlu dijadikan sebagai warisan sejagat, okay, warisan semua orang, right? Okay, so Malaysia pun ada yang terlibat. Kita ada Yayasan Penyelidikan Antartika Sultan Mizan, ya, oleh Dr. Azizan Abu Sama, ya, dari Universiti apa ni, right? Dari Universiti Malaya, right? So untuk dia membuat penyelidikan saintifik di Antartika lah, tapi agak sukar bagi negara kita terlibat dengan secara penuh sebab dia melibatkan kos yang sangat tinggi, right? Kos yang sangat tinggi. Itu ada, itulah dia punya isu yang paling besar sekali, right? Kenapa Antartika penyelidikan dia didominasi oleh hanya negara-negara yang besar sajalah yang mampu pergi ke sana, negara maju, right? Okey, kemudian kita pergi kepada masa depan. SMU kita keluar dah, okay, masa depan. Community ASEAN, keselamatan makanan. Okay, so soalan dalam trial baru-baru ini, ada satu soalan dia tanya tentang bagaimana cadangkan, bagaimanakah untuk meningkatkan keselamatan makanan. Okay, so itu soalan dia. Kalau jawapan awak macam mana? Okay, sebab keselamatan ni, makanan ni maksudnya ialah setiap orang pada setiap masa mempunyai akses kepada sumber makanan yang selamat, yang cukup, yang berkhasiat. Itu kata kunci keselamatan macam mana. Keselamatan makanan. So, pada pandangan awak, apa cadangan awak untuk untuk keselamatan makanan ni? Okay, di ASEAN utamanya. Okay, sebab pertama sekali, ada kenaikan harga. Macam kita sekarang ni, kita memerlukan benda ni. Okey, bekalan barangan terhad. Okey, bencana alam, pencemaran. Okey, apa lagi? Okey, rizab, dia wujudkan rizab security makanan ASEAN. Okey, dia maksudnya dia ada simpanan. Okey, dia ada simpanan. Contohnya bentuk simpanan beras kecemasan ASEAN. Okey, so cadangkan awak. Awak sebagai generasi, awak sebagai generasi baru, cadangkan bagaimana cara nak menambahkan keselamatan makanan ni. Okay? Mungkin, mungkin kita boleh perkasakan penanaman, betul? Tambah baik proses penanaman, okay? Dan sebagainya, tambahkan bekalan makanan dan sebagainya. Itu contohlah soalan tadi. Okay, seterusnya alam sekitar, korang baca je lah sepintas lalu, ya, masalah jerebu kalau alam sekitar, yang ni masalah jerebu. Cuma Cik Gladys nak awak fokus topik ini, ya. Ni, parti. Okey, parti ni dalam trial baru-baru ni ada juga dalam 4 trial negeri yang keluarkan topik parti. Okey, ini pun dalam soalan C. Okey, soalan kebat. Dia tanya tentang apakah
apa parti menyebabkan ancaman keselamatan, okey, menyebabkan memberi ancaman kepada keselamatan negara. Okey, itu maksud dia. Okey, so korang fikirlah, okey, kemasukan parti ini macam mana dia boleh jadi ancaman kepada negara kita. Okey, dia boleh mengancamkan ketenteraman dan juga keselamatan negara. Okey, so itu dia. Dan juga kita ada suhakam, ya, yeah? Suhakam, hak asasi manusia yang kita dah belajar dalam bab berapa suhakam korang? Berapa korang belajar suhakam? Bab 3 ya? Yeah? Ya, yeah, tentang hak asasi manusia tu. Kebebasan asasi, bab 3 kan? Right? So, korang dah belajar tentang suhakam. So, itu saja 10 bab tingkatan 5. Yeay! Akhirnya, ini pasti kita dah selesai 20 bab dalam masa 7 hari. Okey, 20 bab dalam masa 7 hari. Tahniah Cikgu Adis and gang, right? So, ada soalan nak tanya tentang conclusion dia? Sebab malam besok kita hanya fokus tentang teknik menjawab dan topik-topik. Topik-topik panas. Okey. Esok Cikgu Adis macam biasalah akan buka pada 8 suku. Ya. Okey. Siapa yang tak nak join, tak dapat join tu tak apa. Jangan risau. Sebab Cikgu Adis uploadkan dalam YouTube. Alright. So, untuk malam ini pun Cikgu Adis akan upload. Yang 6 sebelum ini pun Cikgu Adis dah upload dalam YouTube. So, siapa yang tengok tu tolong, tolong, tolong. Please, please, please. Right. Subscribe YouTube, right? Bantu untuk Alhamdulillah Zulhairi. Okay, Adam Kamal, soalan awak membunuh. Okay, apa soalan dia? Sekejap, cikgu ni tutup ni. Okay, stop sharing. Okay, cikgu, bab-bab yang cikgu bincang malam ini dengan sebelum ni, cikgu rasa garanti masuk ke? Atau ada yang masuk, ada yang tak. InsyaAllah. Okay. InsyaAllah. Hey, korang. Adam, kalau Cikgu Adis tahu, cikgu-cikgu sejarah korang, tahu apa soalan yang boleh keluar tahun ini, korang tahu apa Cikgu Adis nak buat? Cikgu Adis nak jual satu perkataan RM50. Ha, jahat tak? Okay. So, kita tengok seterusnya. Apa soalan? Ya, mahal lah. Mestilah. Apa murah-murah? Okey? Murah lah tu satu perkataan. RM50. Alright. So, insyaAllah, Adam. InsyaAllah. So, semua sebabnya ialah apa yang kita bincang pada malam-malam ini dan malam sebelumnya, kan kita bincang ikut tajuk. Cikgu Adi dah kata dah. Okey? Itu tajuk, satu tajuk. Okay, akan keluar satu soalan, sekurang-kurangnya satu soalan, insyaAllah. Yang penting kita berusaha, yang tentukannya tu dia yang berkuasa. Okay, so ada soalan nak tanya pada malam ini? Okay, satu bab yang cikgu rasa confirm masuk? Puyo, malam besok lah korang ni. Okay, satu bab yang cikgu rasa confirm masuk? Yang confirm masuk, korang rasa? Korang rasa? Ya, ini hanya ramalan, bukan garantis masuk. Ya, betul, ramalan. Okay. Ini insting Cikgu Adis, right? Semua cikgu ada insting dia berdasarkan pengalaman. Palestin rasanya, insyaAllah, betul? InsyaAllah Palestin. Who knows, kan? So, tapi bila Cikgu Adis tanya, yang bab 10.3 cikgu rasa garanti masuk bahagian esei tak? 10.3 tu apa, Adam? 10.3 tu isu kemanusiaan kan? Yes, isu kemanusiaan adalah dia tak semestinya, dia boleh tanya dalam struktur pun, ya. Yeah? Right. Bab CLC rasanya confirm keluar. Okey, kalau Cikgu Adil, besoklah malas nak cungkir rahsia ni korang ni. Right, malam besok. Kalau bagi malam ni, besok nak cungkir rahsia lah tu. Si Nurul, okay? Nurul Syuhada.
Diana, Palestin, cikgu saya kata confirm masuk sebabkan tengah hot pasal Palestinnya sekarang ini. Okey, masalah dia Palestin baru berlaku pada bulan berapa? Soalan bab 3 dah selesai, dah siap dah. Okey. Mas dah siap dah, kami tak sabar betul. Okey. Kemudian apa? Betul, mungkin juga Palestin. Ya, takut masuk lagu je dalam esei. Boleh. Masuk lagu lagi bagus. Right? Lagi bagus. Awak kan suka benda-benda tu. Okey? Right? Okey, mesti best 2024. Okey. So kalau tak ada soalan, kita stop kat sini lah. Sebab dah 9.39 dah. Korang pun nak study bahasa Melayu kan? Okey. So, jangan lupa besok siapa cepat dia dapat lagu-lagu kebangsaan. Lagu kebangsaan dah keluar tahun 2019 tau. Soalan nombor 3. Soalan yang paling bodoh dalam sejarah-sejarah SPM keluar. Soalan 3A dia tanya, apakah tajuk, apa? Dia bagi lirik lagu Negaraku dekat atas. Kemudian 3A dia tanya, apakah tajuk lagu tersebut? Okay. Yang kedua B dia tanya, apakah yang anda lakukan ketika menyanyikan lagu tersebut? Soalan C dia tanya, apakah perasaan anda ketika menyanyikan lagu tersebut? Right? Itu soalan paling bodoh kan? Right? Senang sangat. Kalau lagu Wirabangsa cikgu, awak faham je lah lirik lagu dia tu. Okay? Dia sangat senang ya, markah free, betul. Tapi ramai calon yang salah jawab. Tajuk lagu pun dia bagi salah. Okey? Padahal tiap-tiap minggu menyanyi lagu Negaraku tu kan. Tapi ya Allah, dia tulis lagu apa? Lagu Kebangsaan Malaysia. Okey? Kan? Kau rasa pemeriksa ada masa sakit kepala fikirkan jawapan korang yang macam-macam tu? Right? Okay. Betul. Memang dia nervous. Dia nak tulis lain-lain jadi lain. Okay? Soalan tanya kerbau, jawab pokok pisang. Itulah dia. Okay? Siapakah nama anda? Bapak saya kerja di Kedah. Tu nervous sangat. Right? Betul. Bukan setakat Panadol lah, Fik. Ya? Semua pemeriksa perlukan semua ubat yang ada masa duk menyemak korang punya tu. Okay? Right? Okay. So kalau tak ada, so thank you very much semua. Terima kasih kepada semua yang hadir pada malam ini. Kita ada cikgu ke malam ni? Tadi macam tengok cikgu Nora je, Nora Fuad. Mana cikgu Nora Fuad? Okay. Rasanya ada ke anak dia yang masuk? Okay. Alright. So thank you very much semua. Kita jumpa malam besok. Malam besok, malam yang korang boleh tanya lagi detail. Right. Okay, tentang teknik menjawab dan juga topik-topik mengikut firasat Cikgu Aris. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi. Ni Dura. Okay, Dura Fuad. Alright. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih. Thank you very much, everybody. Terima kasih, Cikgu. Alright, kita jumpa malam besok. Bye-bye.